Dia, kita jawab call dia. Dia marah ni. Boleh. Banyak orang call ni. Lama dia tak buat. Alu. Alu. Ui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dahsyat tau. Ini yang buat orang marah. Bila first caller tu, caller yang kenal tau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dari Johor kan? Eh, bukan dari Perak ni. Perak lah, Ipoh. Cik Ayi. Ayi. Okey. Cik Ayi. Yep. Saya bagi peluang lah. Kita, sebab kita panggil juri kita yang dahsyat-dahsyat guest kita ini. Nak cakap dengan kita berdiri ke apa? Tak apa. Saya open je dulu. Saya ada satu soalan dan saya ada satu cadangan. Okey, steady. Bagi okay. Soalan dulu. Bagi soalan. Okey, saya selalu tengok. Dalam TV, bila killer blocking lepas, kaki lepas tek, kenapa pengadil tak tangkap dulu? Steady tak soalan tu. Ketara nampak, nampak lepas tu. Okay. Dan bila challenge sebelah, lawan sebelah challenge memang betul lah lepas kan? Alright. Okay, kenapa pengadil tak tangkap? Kenapa penolong pengadil tak tangkap? Baik. Tangkap ketara jelas tu, nak ada tengah-tengah killer tu, kaki memang, apa orang kata 12 kaki dah lepas sebelah tu. Okey, itu soalan dia. Okey, cadangannya? Cadangannya? Cadangan dia juri-juri berada dekat dengan pengadil. Maknanya bila ada challenge, benda tu terus sampai kat juri. Juri boleh panggil pengurus-pengurus dua pasukan. Okey. Jadi tak timbullah pemain tersilap macam tersilap apa challenge kan. Jadi juri boleh beritahu, okey. Pihak pasukan ini challenge dia ini. Hmm. Jadi pengurus boleh tahu. Jadi dia tak ada rahsia tu. Jadi bila macam pengurus apa juri jauh pakai walkie-talkie, mungkin ada miscommunication, pengurus pun tak puas hatilah kan. Jadi bila panggil terus pengurus, okey. Pihak encik, pasukan encik, challenge ini. Challenge nombor 3 ke nombor 4 ke nombor 1 kan. Okey. Jadi pengurus pun tak boleh nak apalah sebab dia dah dengar dengan jelas dan dia boleh tengok sendiri. Okey, ini challenge yang kita apa diminta. Tunjuk. Batal ke, tak batal ke, poin ke apa semua kan? Itu cadangan saya. Steady! Okay, baik. Okay, terima kasih. Baik, kita minta respon daripada dua guest kita eh. Thank you, Cik. Okay. Assalamualaikum. Okay, assalamualaikum. Sambung minum kopi tu. Okay. Kita jawab soalan dulu ada. Okay. Kita bagi kepada pengadil lah. Okay, perkara batal kaki lepas tak lepas tu. Okay, benda ni apa yang saya nampak, benda tu berlaku dengan terlalu pantas. Terlalu pantas. Kadang-kadang benda ni kita kadang-kadang pengadil pun ada yang terlepas pandang benda-benda macam ni. Sepatutnya kalau ikut saya memang kena tangkap lah kalau nampak kaki lepas. Jadi pengadil kena, bab-bab ni pengadil kena, orang kata apa, kena alert lah. Sentiasa fokus lah. Okay, sebenarnya kuasa nak tangkap batal tak batal ni, pengadil nombor satu, nombor satu, yes. Pembantu pengadil. Betul. Okay. Dua-dua ada kuasa untuk menangkap keadaan ada tu ataupun satu je? Kalau ikutkan biar pengadil nombor satu tangkap. Jadi tak nampak lah kekurangan di pengadil nombor satu. Tapi kalau keadaan tu pengadil kedua nampak, dia ada kuasa. Ada kuasa. Dia ada kuasa untuk tangkap benda-benda macam tu. Sekiranya kaki lepas jaring. Tu saya cakap tadi, situasi tu berlaku terlalu pantas. Bola laju kan. Jadi pergerakan tu maksudnya pengadil kena sentiasa fokus lah. Alright. Itu je. Okay. So maksudnya ialah menjawab persoalan tu, sebenarnya dia kuasa kepada pengadil.